Gitu.
go. Wallace. Iguales, iguales. Good, good. Mountain. Wallis! Habis jatuh, lu kesuri mau tuh. Screen! Screen! His bus. For the win, Igmasyet. For the win. Ini game ring. Game. Nice. Nice one. Tago ni wak wak ya wak wak. Balik.
The win, boy. Basi dia tak ihatun. Basi dia tak ihatun, ba.